Terima kasih yang pun nak duduk pengerusi. Saya ucap terima kasih kepada semua ahli-ahli parlimen, seramai lebih 18 orang telah pun dapat menyertai perbahasan di peringkat jawatankuasa. Yang berhormat Parit Sulung telah mencadangkan supaya motosikal yang didaftarkan turut disertakan dengan lesen memandu. Bagi sesiapa nak beli motosikal kena lesen memandu. Di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987, kita tidak diperuntukkan syarat supaya mana-mana yang hendak mendaftarkan kenderaan atau motosikal perlu mempunyai lesen mandu. Walau bagaimanapun, kebanyakan pihak pembiaya pinjaman sama ada bank kenderaan pembiaya pinjaman kenderaan meletakkan syarat tersebut dalam pinjaman pembiayaan kenderaan. Kementerian Pengangkutan akan mengkaji cadangan yang berhormat Parit Sulung dan sekiranya perlu kita akan buat pindaan yang sewajarnya. Yang berhormat Parit Sulung seterusnya membangkitkan mengenai lesen mandu. Untuk makluman yang berhormat, jumlah pemandu setakat Oktober 2016 adalah 14.3 juta orang. Jumlah pemangan lesen D sebanyak 12 juta dan lesen B2B dan A iaitu bagi orang golongan bayar adalah sebanyak 7.7 juta. Kerajaan telah memperkenalkan kawalan harga siling bagi lesen memandu yang berkuat kuasa mulai 1 September 2014 seperti berikut. B2 RM350, B900, D1150 dan bagi D automatic, kereta automatic adalah RM1250. Ini siling tapi ada banyak institut mandu yang lebih kurang, lebih rendah daripada yang kita umumkan siling ini. Kerajaan sentiasa mempergiatkan usaha membantu masyarakat dengan memperbanyakkan lagi satu komiti satu JBJ dan juga program-program seumpama seperti My Lesen dalam membantu masyarakat mendapatkan lesen mandu di kalangan belia dan penunggang motosikal. Sehingga 10 November 2016, sebanyak 48 program SKSJ telah diluluskan untuk dilaksanakan pada tahun 2016. Yang berhormat Greg tadi pun bangkit pasal ini, saya setujulah kita akan lihat kembali sama ada program yang bagi pada warga emas tu boleh kita beri pada yang pemuda-pemudi. Tapi yang bagi warga emas tu dia lain sikit sebab dia yang kebanyakan dia butuh huruf. Kita bagi dia bimbingan. Tapi orang muda ni semua dah berpelajaran tinggi. Kita tak payah lagi bimbingan. Tapi kita akan cuba cari jalan untuk percepatkan kursus ini. Bolehkan mereka mendapat lesen dengan cara yang lebih mudah. Tapi dengan kualiti yang tinggi lah. Kita tak boleh biar mereka lulus tanpa latihan yang secukupnya. Tugas kemahiran itu penting untuk jaga keselamatan jalan raya. Yang bawah Parit Sulung juga turut mohon statistik jumlah kematian akibat kemalangan jalan raya bagi daerah Padu Pahat, Johor untuk tahun 2016. Jumlah kematian sehingga Oktober 2016 daerah Padu Pahat adalah 177 orang. Bagi mengatasi masalah peningkatan kematian di daerah Padu Pahat, Kementerian Pengangkutan telah menjadikan daerah Padu Pahat sebagai anak angkat dengan menubuhkan Seri Jawatankuasa sebagai platform untuk mengurangkan kadar kemalangan jalan raya di kawasan ini yang cukup tinggi. We find that kawasan Parit Sulung Padu Pahat ini amat tinggi. Yang berhormat Parit Sulung turut bangkitkan mengenai aset Jabatan Laut di Padu Pahat dan mohon peruntukan diberikan kepada Jabatan Laut untuk mendapatkan bot di daerah Padu Pahat. Pada masa ini, tiada kemudahan jeti di Padu Pahat yang sekaligus tidak membolehkan bot ditempatkan di sana. Walau bagaimanapun, bot-bot Jabatan Laut Malaysia yang ditempatkan di Tanjung Pelepas akan digerakkan ke Padu Pahat dari masa ke semasa dan juga berdasarkan keperluan di kawasan tersebut. Berhubung dengan pertanyaan yang berhormat Pokok Sena, bangkitkan mengenai pendakwaan saman AES yang telah dibekukan namun pihak JBJ masih mengeluarkan saman. Saya nak maklumkan dan berhormat Pokok Sena. Pokok Sena tak ada. Ada. Ha. Berhormat Pokok Sena, kita tak bekukan. AES ni kita teruskan. 14 kamera yang dulu tu memang saman-saman ni masih dikeluarkan dan diteruskan. Orang yang kena saman hendaklah membayar menjelaskan saman tersebut
Jabatan Peguam Negara telah bersetuju supaya JPJ memerlukan pendakwaan sekiranya orang kena saman gagal membayar kompaun, dan Ketua Pengarah JPJ boleh menyekat urus niaga sekiranya orang kena saman itu masih gagal menyelesaikan saman. We can blacklist pengguna jalan raya tersebut. Ya. Minta penjelasan. Bagi pokok sana. Baik, terima kasih Datuk Seri. Cuma saya nak tanya berapa jumlah keseluruhan orang yang disaman yang tidak membayar, dan kemudian mereka ini pergi ke mahkamah, dan berapa yang telah didakwa di mahkamah, dan berapa yang telah di blacklist akibat keengganan mereka untuk membayar dan juga sebagainya. Kerana isu ini masih lagi pending, kerana kabinet akan buat keputusan, kita akan teruskan AES ni kerana kita dah seperti kata yang Muhammad tadi, LTAT telah ambil alih, dan kita adakan dasar baru, cara baru untuk kita kendalikan program AES menjadi awas. Saya akan terang sedikit selepas ni. Maksudnya maknanya betul lah. Proceeding mahkamah tak berjalan kan? Tak berjalan. Itu yang saya maksudkan. Proceeding mahkamah tidak berjalan. Tetapi saman masih boleh kita teruskan, boleh dikeluarkan. Tak ada masalah. Jadi belum ada kata putus daripada Peguam Negara untuk proceeding mahkamah? Selepas ini kita akan dapat adakan satu cara untuk kita selesaikan isu inilah. Tapi kita akan teruskan dengan program awas yang kita lancarkan ini. Saya nak terangkan sedikit tentang yang disebutkan mengenai kaedah pengambilan alihan peta tegak dan ATAS oleh Erat Properties LTAT adalah atas urusan komersial, dan kerajaan tidak terlibat dalam rundingan tersebut. Walau bagaimanapun, berhubung dengan kaedah pembayaran, LTAT adalah berdasarkan bayaran fee perkhidmatan yang masih dalam peringkat rundingan, iaitu kita sekarang bergantung pada bilangan kamera yang kita akan letakkan. Setiap kamera dengan servis dan maintenance will be charged. Kita akan bayar kepada LTAT. It's different, dia berlainan dengan yang dulu di mana ada three tier. Di mana lebih banyak saman, syarikat dapat lebih daripada denda tersebut dipulangkan kepada syarikat. Sekarang tak ada. Kita dah gunakan cara yang baru di mana kita pastikan bahawa setiap kamera yang dipasangkan oleh anak syarikat LTAT Erat Properties ni is contract for service. Dia gunakan kamera tersebut dan dia maintain kamera tersebut, dan kemudian keluar saman semuanya di bawah JPJ. JPJ yang akan kita laksanakan tugas yang menyaman ini, bukan syarikat. Not individual syarikat. Budak, saya tanya tadi tu berapa bayaran pengagihan tu, maknanya servis, kalau dah kata ikut kaedah servis, jadi berapa bayaran? Dalam perundingan kita lah, belum kita tamatkan. Belum lagi muktamad lah. Ya, belum muktamad perundingan. Maknanya LTAT Erat Property belum menerima walaupun satu sil lagi lah. Ya, okay, belum lagi. Maknanya LTAT tak dapat untung apa lagi lah. Belum. Kita belum mulakan lagi. Apabila kita mulakan nanti, kita maklumkan kemudian lah. Pokok Sena sabar sikit. Ada pengurusi di sini Pokok Sena. Agak Pokok Sena faham . I'll keep you. Saya akan maklumkan dari masa ke semasa. Untuk makluman yang berhormat Pokok Sena, turut membangkitkan mengenai pengurusan projek East Coast Rail Link oleh pihak KTMB. Untuk makluman yang berhormat, projek ECRL adalah di bawah bidang kuasa Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Kewangan sekarang dalam perundingan. Dia seperti projek high speed rail dan lain-lain di bawah EPU. EPU sebab tu yang berhormat daripada Ketua Belut yang menjawab soalan-soalan berhubung dengan ECRL ini. Seterusnya yang berhormat Pokok Sena bangkitkan mengenai code sharing Malaysia Airline Berhad. Berkenaan dengan ECRL. Tetapi akhirnya ECRL itu akan diserahkan kepada KTMB. Jadi your ministry take the responsibility. Kalau dia terlalu mahal, KTMB akan jadi bankrupt kerana dia tidak mampu service loan yang dibawa oleh keputusan yang dibuat oleh EPU dan sebagainya. Itu sebab kita minta supaya Kementerian MOT ini
have a stronger say in this because the loan yang diambil tu terlampau tinggi 50. Kita tidak tolak projek ini, bagus untuk kawasan Pantai Timur. Tetapi pembinaan, harga pembinaan jauh tinggi daripada pasaran. Dan kita tahu bahawa dia dua kali ganda daripada, lebih kurang dua kali ganda lebih mahal daripada pasaran. Itu minta menteri jawab. Ya, terima kasihlah. Saya memang ini isu yang dimainkan oleh pihak pembangkang termasuk juga petaling jaya utama. They continue to spin. ECRL mahal, ECRL ni kosnya tinggi, 55 bilion. Tapi rasa ni semuanya adalah have been taken out context. Saya sebagai menteri pengangkutan, saya bertanggungjawab kepada semua pembinaan landasan kereta api, tak kiralah dia high speed rail ke, east coast rail link ke ataupun double track ke, semua ni bawa, walaupun di bawah jagaan Kementerian Pengangkutan, di bawah EPU dan sebagainya, tapi kita satu kerajaan, we are transparent in our negotiation. Kita pastikan bahawa kos-kosnya tidak melebihi keperluan, apa, is a very transparent cost di mana dia tidak boleh meningkat dengan mendadak. Semua akan tahu bahawa tadi pagi saya baru dengar bahawa Petaling Jaya Utara dia tak datang. Dia tak ada sini. You know, I want to tell him, he is quoting satu syarikat consultant yang gunakan the old alignment as well as dia punya perbandingan dengan yang dibuat sekarang adalah lain. You cannot compare apple with orange. Dia gunakan contractor atau consultant digaji oleh ECER untuk buat satu assessment. Kemudian gunakan itu untuk tak compare dengan sekarang punya ECRL. It's the two comparison, it's the two different thing. Tapi so Menteri, apabila sekarang dia bangkitkan bahawa kos tu meningkat, so saya rasa we will explain all this in detail. I think YB from EPU daripada Ketua Belud will definitely tell you all the detail. Kita tak nothing to hide. We have everything to tell you. I'm here also to answer all the question that you want to raise. But you see, dari segi pembinaan landasan ini, the alignment dia is all, you see, now is from Tumpat to Kuala Lumpur to Gombak. It's 600 kilometers. Yeah, you might lie duduk dulu. Let me explain. Yeah, I think dia banyak telah dipusingkan. Saya rasa ini tidak sepatutnya berlaku kerana apabila projek-projek seperti ini dipolitikkan and become a political issue, then dia jadilah satu orang kata bahan politik yang orang kata nak memesongkan pandangan rakyat. Sebenarnya projek ini satu projek yang cukup baik untuk pembangunan East Coast Rail Link, pembangunan Pantai Timur. Saya cukup biar saya explain . Saya cukup orang kata terima kasih Siput. Dengan Siput, you bring up the case. Kita dah buat feasibility study. Kita buat feasibility study dan kita tahu bahawa it is viable now. Maybe in 20 years ago dia tak viable. But now apabila kita punya cargo dah meningkat, kita punya volume, we have the Kuantan port punya cargo will increase dan kita ada pelabuhan Klang yang cukup orang kata maju, pesat. Then kita connect Kuantan port with Port Klang. And when we carry the cargo, definitely if passenger is not viable. If just depend on passenger, memang tak cukup. Apabila we connect passengers and cargo, then this East Coast Rail Line is viable and they can sustain and tidak akan menjadikan kerugian kepada negara kita. Dia akan membawa lebih banyak keuntungan. Dari segi kos nanti, saya belum jawab. Biar saya jawab habis satu persatu . Dari segi kos, kita juga tahu bahawa whatever announced this Petaling Jaya Utara cuba pesongkan rakyat sekarang di the press conference, katakan kita punya consultant hanya about 30 billion. Now this one is 46.2 billion. Now this even tambah, dia kata 55 billion. Actually, they are not comparing apple to apple. Masalahnya, dia sekarang, dia lain dari segi kalau kita tengok
bahan-bahan yang digunakan. We talk about pricing. The consultant is using the 2009-2010 pricing. And that is actually, at time US dollars is only 3.2 dollars to this $1 to 2.2 ringgit. Now it's already 4.2, 1 to 4.5. At that time, the consultant gunakan the alignment is only 545 kilometer. Now from Tumpat is to KL is 600 kilometer. Belum masuk lagi kita daripada Gombak kepada Port Klang. This is additional that we add in. Within is some spur line so that you can connect to the Port Klang. Kita juga the tunneling during the consultant when they do the earlier consultant job is only 30 kilometer tunneling. Now we are using a 50 kilometer tunneling and we have more of this, we call it the viaduct and also the semua alignment menggunakan apa guideway yang memerlukan menyambung daripada satu tempat ke satu tempat kerana tanahnya tidak rata. So these are all because of different alignment, different areas. So they come up with different costing. So saya rasa semua isu-isu ni yang telah dipolitikkan dengan tujuan to gain political mileage, I think I will let the details, EPU will answer all these details. I'm not here to answer all these details, but I'm just here to give you an overall view bahawa we are a government responsible and to be accountable and transparent to all the project, especially investment from overseas. Kita akan janji pastikan dia adalah satu projek yang baik untuk rakyat negara kita. Ya, tiga yang bangun yang mana ya. Yang umat? Bayang. Terima kasih. Bayang baru, sila. Terima kasih Menteri kerana katakan ini projek yang bagus. Saya terima kerana projek ini akan membantu East Coast dan kita nak bantu East Coast dan kita nak perhebatkan Kuantan Port dengan Port Klang. Itu tidak ada masalah dengan kami. Tetapi masalah yang kita kata bertikaikan adalah Menteri kata ada new alignment dan sebagainya. Tetapi information itu tidak dikongsikan kepada publik. You have a feasibility study. I'm sure kerajaan telah buat dan kita tahu bahawa ada JICA feasibility study, JICA proposal. And then kita tahu bahawa ada HSS integrated feasibility study. Itu semua sudah buat dan kita tahu bahawa CEO of EC East Coast Development ECER juga telah mengumumkan bahawa projek akan memakan 30 bilion tetapi sekarang tiba-tiba 55 bilion. So it is incumbent upon the government to come and clear the air. Kalau boleh publicize the latest. Kalau you tidak mau kami raise issues about the costing dan sebagainya, kita tidak politikkan. Based on apa yang available to us, the information yang available to us. Jadi kita kalau kerajaan tidak mau isu ini menjadi berpanjangan, release the feasibility study. Bagi tahu yang the latest dan semua akan dijelaskan. Okey, terima kasih Bayang Baru. Saya dah sebutkan tadi bahawa apabila Ketua Belud jawab hari itu, Ketua Belud dah jelaskan bahawa ECR dah panggil request for information and also proposal from many countries. Banyak negara participate. Korea participate, Japan participate, China participate, local company participate. Kemudian daripada semua itu, mereka buatlah kajian feasibility study itu. Definitely kita akan maklumkan kepada orang ramai. Even the Penang government buat tunnel feasibility study pun ramai yang tak tahu. Kita juga tahu, even Penang buat feasibility. Even the cost is very high cost. Kita pun tahu kita nak tunggu juga answer. So government, federal government will be answerable to all this dengan jelas kepada semua dan saya yakin kita akan jawab satu persatu apa yang dibentangkan di parlimen ini. Menteri. Saya belum jawab pokok sena lagi. Pokok sena belum habis lagi. Isu yang sama tu. Yang lain lagi. Ini kereta api lagi. Ya. Ya, saya masih mana? Kolekrai. Kolekrai, ada lagi, ya. Ya, terima kasih, Datuk Seri Pengerusi, terima kasih Menteri. Ya, sudah. Apa yang disebutkan mengenai kajian oleh HSS Integrated ini bermula pada 2009, berakhir pada 2015. Dan bottom line-nya, dia kata 29 bilion. Sebelum pada itu, mungkin
apa nama CEO ECR ada menyebut 30 bilion. Tetapi hari ini kita dengar 46 bilion. Sedangkan alignment yang disebut adalah sama, merentasi titiwangsa yang sama. Menteri mengatakan itu 30 kilometer, yang ini 50 kilometer. Itu adalah option-optionnya kalau tidak terowong viaduct. Jumlah distance-nya sama. Ya, mungkin kosnya sedikit murah dengan viaduct berbanding tunneling. Tetapi perbezaannya adalah terlalu besar. Itu yang menimbulkan persoalan sebab ini 2015 punya kajian diakhiri. Jadi tentulah kita menjangka kesan daripada kenaikan US dollar misalnya tidak sampai begini. Sebab itu kita menuntut supaya dipublishkan ataupun dibukakan hasil HSS integrated punya kajian itu kepada ramai. Kita pun tidak mahu berkonflik dalam perkara yang boleh melengah-lengahkan satu projek yang begitu baik. Jadi selagi itu tidak ada, jangan salahkan sebab inilah tempat yang terbaik untuk kita bercakap di parlimen. Kalau ini pun kita nak deflect, saya rasa susahlah. Terima kasih. Ya, Kuala Terengganu. Terima kasih Datuk Seri Mursi, terima kasih Menteri. Saya sebagai wakil rakyat daripada Pantai Timur ingin menyatakan, ya, walaupun kita tidak membantah dari segi konsep kereta api ini, tetapi Yang Berhormat Menteri sebagai Menteri Berkaitan bertanggungjawab untuk kedua kereta api dan juga lebuh raya. Jadi soalannya, rakyat Pantai Timur menyoalkan, ya, kerana LPT2 masih lagi belum sempurna dan siap sepenuhnya dari Kuala Lumpur hanya sampai ke Kuala Terengganu, tidak pun sampai ke Besut dan Kota Baru sebagaimana sepatutnya. Jadi rangkaian ini pun belum lengkap. Kita sudah mahu memulakan satu lagi rangkaian kereta api pula dengan harga 55 bilion. Jadi di sinilah letaknya tidak ada logiknya atau dari segi prioritinya. Ya, satu rangkaian yang lebih digunakan oleh rakyat biasa belum sempurna atau siap sepenuhnya. Kita nak buat satu lagi dengan harga begitu mahal. Ya, itulah yang menjadi masalahnya. Dan LPT2 yang siap digunakan hari ini pun, volume passenger dan juga kargo tidak meningkat mana. Jadi itulah persoalan dari segi whether it is worth it, value for money dan segi priority. Terima kasih. Okay, terima kasih Kuala Kerai dan Kuala Terengganu. Lipis nak tompang juga. Lipis lah. Sikit lah lipis lah. Isu-isu yang sama. Isu sama. Sama, ya. Sebab tak sempat nak berbicara. Lepas ni Yang Berhormat Menteri boleh isu yang lain. Okey. Datuk Seri Pengerusi, terima kasih membenarkan saya. Sebab saya bangun tadi 4 kali tak dapat. Sebab ini sangat berkepentingan kerana ECRL ini adalah terlibat dalam negeri Pahang khususnya. Dan inilah salah satu ucapan saya, tak silap saya yang pertama dalam sidang parlimen saya bucap merupakan pelabuhan darat. Dan hari ini ternyata ia menjadi satu realiti kepada untuk negeri saya, untuk negeri menteri sendiri dan untuk negeri dalam Kuala Kerau juga. Maka saya sangat bersyukur dan dapat dilaksanakan, memandangkan Pantai Timur ini jauh ketinggalan. Cuma saya menyokong juga rakan-rakan katakan sepatutnya rangkaian-rangkaian itu diperluaskan. Macam lipis umpamanya, kita mempunyai laluan kereta api yang agak jauh pusingannya dan memakan masa sehingga 3 hari nak sampai Kuala Lumpur. Tapi dengan adanya ECRL ini mungkin boleh mencepatkan kalau ada perhubungan ataupun connecting di antara satu daerah-satu daerah. Ini yang saya nak bangkitkan. Dan saya sangat bersetuju dengan apa yang dikatakan oleh Menteri. Persoalan ini hendaklah kita tanya kepada Menteri yang bertanggungjawab soal kos dan sebagainya. Sebab memandangkan keadaan masa hari ini dengan mata wang yang tidak menentu, saya bersetuju kita bajetkan lebih daripada yang kita jangka. Sebab kerana kita fikirkan dalam masa kita pembentangan bajet, apabila kita meletakkan rendah, kita membuat permohonan untuk menambah, ada pihak-pihak yang membangkang. Kenapa dahulu tidak buat tepat bajet tersebut? Tetapi pada hari ini mereka bangkit mengatakan kenapa buat tinggi. Jadi apa yang kita buat semua tak kena. Jadi jangan fikirkan soal itu Menteri. Saya terima kasih kerana telah ECRL telah dilancarkan di Pantai Timur. Terima kasih. Terima kasih Lipis. Memang benarlah apa yang dikatakan Lipis tadi, bahawa sekarang belum lagi letter award, belum lagi bagi projek ini kepada syarikat tersebut.
Ini setakat anggaran saja dan juga all the apa the alignment tu is nothing final. Sebab tu when we come to the final agreement, yang kita bagilah tahu semua apa yang setiap kilometer berapa berapa costnya, berapa tunnelnya, berapa bridge dia, viaduct dia. Saya rasa bagi peringkat awal baru saja kita umumkan projek anggaran projek 55 bilion dah bising sangatlah. Pusing hari spin the story day one until now. Tak berhenti-henti. Waitlah for tunggulah sabar sikit, kita akan pastikan bahawa semua apa alignment yang kita dah tetapkan, so all the cost dah tetapkan, kemudian kita akan bagi tahu dan kita akan pastikan dia memang menafaatkan akhirnya rakyat Malaysia yang akan menafaatkan pembangunan ECRL ini. Yang Kuala Terengganu tu memang jangan risau, the first phase definitely is not tempat tu Kuala Terengganu lah. The first phase let LPT do selesaikan dulu. Kita akan pastikan the first phase actually is from ECRL is from Kuantan Port to Port Klang. Kita buat yang dulu. Kita akan buat peringkat-peringkat. Bukan satu hari boleh siap projek ini. Kita akan pastikan pembangunan ini melalui beberapa fasa dan memanfaatkan rakyat keseluruhannya. Pokok sana, tak habis saya jawab tadi. Berhubung dengan bangkitkan code sharing Malaysia Airlines dan Emirates ni. Di bawah salah satu inisiatif yang telah dikenal pasti di bawah Pelan Pemulihan Transformasi MAB, Khazanah Nasional Berhad telah mengkaji semula jaringan rangkaian MBB. Susulan dari kajian tersebut dengan persetujuan kerajaan telah mengenal pasti beberapa laluan yang tidak menguntungkan dan perlu dihentikan buat sementara waktu bagi memastikan pelan pemulihan transformasi syarikat berhasil. Saya nak tegaskan di sini, laluan yang termasuklah Kuala Lumpur, Paris, Amsterdam, Istanbul, Frankfurt dan Dubai diberhentikan. Ia adalah sementara. It's temporary, kerana kita nak pastikan apabila we have the volume, kita akan mulakan semula. It is not permanently that kita tak menggunakan laluan ini. Walau bagaimanapun, akses kepada destinasi ini masih dapat dicapai melalui perjanjian code sharing di antara MAB dengan syarikat penerbang Emirates, KLM dan ahli-ahli bersekutu One World. MAB sentiasa memantau permintaan pada laluan-laluan tersebut sebelum kajian semula dibuat untuk mengembalikan semula operasi penerbangan ke destinasi ini. Lebih daripada 38 destinasi dapat dicapai melalui perjanjian code sharing dengan Emirates di Eropah dan lebih daripada 1,000 destinasi dapat dihubungi dengan ahli-ahli bersekutu One World. Dengan pendek kata, walaupun kita berhentikan laluan yang saya sebutkan tadi, tapi kita akhirnya juga menambahkan laluan kita. 38 more destination in Europe and 1,000 more destination the whole world. So dari segi laluan MMAS tidak dikurangkan. Saya nak sebutkan tadi the personal sebutlah Paul Hitt. Itu yang kedua. Paul Keir. Mas ni tak. Sekejap. Code sharing tu. Code sharing. Manfaat dalam konteks code sharing ini yang diperoleh oleh emas tiba dengan dia pergi menaja pasukan bola sepak Liverpool. Sedangkan kalau dari segi code sharing dengan Emirates ini khususnya tidak menggunakan pesawat emas. Semuanya menggunakan pesawat Emirates. Jadi dari segi itu maknanya kita tak dapat nak menunjukkan tentang MAS itu kepada masyarakat antarabangsa. Begitu juga dengan One World punya code sharing. Ya. Berhubung dengan Liverpool ni, pukul sana. Bola sepak MAS mengenai penajian kelab bola sepak Liverpool oleh pihak MAB perjanjian dengan Liverpool Football Club untuk menjadikan syarikat penerbangan rasmi rakan global MAB, LFC, adalah salah sebuah kelab bola sepak terbaik yang mempunyai penyokong di seluruh dunia. Ini penting kerana ia akan membantu memperdekatkan lagi Malaysia Airlines dengan lebih daripada 1 bilion penonton bola sepak antarabangsa, terutamanya sasaran pasaran utama bagi negara kita iaitu negara China, di mana Liverpool mempunyai 40 juta peminat.
Kehebatan Liverpool FC di mata dunia akan membantu meningkatkan lagi jenama kita dengan ketara sekaligus memperkenalkan Malaysia Airlines dan Malaysia kepada amnya di mata dunia. So apa yang Pokok Seneng kata, bahawa walaupun kita tak terbang ke Europe, tapi ya kita target is the world, is the whole world, especially China market. And Liverpool got a lot of followers in China market as well. Kita harap di bawah kerjasama ini secara eksklusifnya, Malaysia Airlines menjadi syarikat penerbangan rasmi rakan Global Club Bola Sepak Liverpool dan akan menikmati beberapa manfaat seperti mempamerkan logo Malaysia Airlines pada papan statik dan LED di semua perlawanan yang berlangsung di Stadium Anfield, di laman web LFC, penerbitan dan halaman Facebook selain penyedemaan bersama dalam hak-hak barang niaga dan perhubungan pelanggan melalui pengalaman dan juga seperti akses ke padang dan bertemu dengan pemain legenda Liverpool. Syarikat juga memiliki akses kepada pemain untuk diketengahkan sebagai duta dan dalam dan semua bahan komunikasi komersial Malaysia Airlines. Selain itu, Malaysia Airlines juga akan memperoleh manfaat daripada klinik bola sepak anjuran Klub Akademi Antarabangsa yang menjalankan program latihan dalam dan luar padang. Melalui klinik tersebut, Malaysia Airlines berharap dapat sama-sama memberi pendedahan kepada pemain-pemain muda Malaysia terhadap persekitaran latihan dan bimbingan terbaik sama seperti kurikulum yang dilalui oleh bintang-bintang Liverpool. So actually help our football, sukan negara kita. Yang berhormat Sungai Petani. Polgia tu dia, kita DCA dah tolak dia. Kita dah reject. Dia tak boleh jadi head of engineering. Baik. Betul? Pengurusi. Ya, sila. Okay. Masa terhad. Saya confirm maknanya Polgia itu telah di reject boleh? DCA dah. DCA. Yeah. Isunya ialah seperti yang pernah saya bangkit dalam Kementerian Keuangan. Khazanah. Macam mana khazanah boleh membuat pelantikan pemilihan ke atas Polkia? Sepatutnya dia kena tanya DCA dulu. Sepatutnya dia kena dapat kelulusan daripada DCA. Ini menunjukkan bahawa satu kelemahan di peringkat khazanah boleh ambil suka hati. Seperti mana dia ambil Christopher Muller dulu. Christopher Muller bekerja tak sampai 2 tahun sebagai CEO MAS. Kemudian dia buat pakatan code sharing dengan Emirates. Dia berhenti, dia cabut lari, dia pergi kerja dengan Emirates. Jadi saya tak boleh fikir bagaimana kita boleh membenarkan keadaan ini berlaku dalam MAS. Satu, ambil orang luar. Yang keduanya kena tipu. Ambil kena tipu khazanah. Dan saya sebut bahawa... Saya tak ada masa. Last, Smith dia. Nanti sahab. Ini kepentingan syarikat nasional. Kepentingan rakyat negara kita ini. Apa? Tak. Isu dia ialah sepatutnya kita terus mengekalkan orang dalam, orang Malaysia. Dan engineering MAS adalah engineering yang terkenal selama ini yang diakui oleh penerbangan-penerbangan yang lain. Kenapa perlu kita ambil Paul Keir? Kenapa perlu kita ambil orang luar? Kenapa kita perlu ambil Peter Beliau untuk menjadi CEO yang baru? Ini bagi saya sepatutnya pihak kerajaan harus mencari penyelesaian segera untuk mendapatkan orang tempatan supaya kita tak kena tipu. Ini khazanah okay. Kena tipu. Khazanah, pengurusi khazanah siapa dia? Perdana Menteri. Ya, Pokok Sena, Yang Amat Menteri dah faham tu. Okey, terima kasih. Ya, saya memang ambil maklum dan kita ambil tindakan. Ya, terima kasih. Yang Berhormat Rompin ada sebut berhubung dengan lapang terbang Tioman. Untuk makluman Yang Berhormat Rompin. Tadi memang Tuan Speaker, Menteri jawab boleh jawab Sungai Petani je. Lepas ni Sungai Petani. Oh, terima kasih. Lepas ni. Ya, sebab Rompin dia ini baru pembahas yang kedua ni, jawapan pada pembahas yang kedua. Ya. Ya, sebab Kementerian Pengangkutan akan menilai projek yang sesuai untuk menaik taraf padang terbang Pulau Tioman dengan tujuan untuk mencari satu penyelesaian atas operasi penerbangan padang terbang tersebut. Kita ada padang terbang tapi dia pendek sangat dia landasan dia. So kita sekarang dalam proses menilai semula dan kita akan buat satu kertas kerja ke Economic Council
untuk mendapatkan persetujuan kerajaan untuk memanjangkan lagi landasan kereta api, landasan tapangan terbang yang sedia ada. Untuk makluman Yang Berhormat Rompin. Yang Berhormat Sungai Petani, come to you Sungai Petani. Saya nak jelaskan, isu cabotage ni dah banyak kali kita bincang di sini. I hope you hear and listen. Not just hear and don't listen. Kita punya isu cabotage policy is the most liberal one. Semua negara ada cabotage policy. Even airline pun ada cabotage policy. You know, we have first freedom, second freedom, fourth freedom, fifth freedom. Semua negara ada. Same with maritime. Airline contohnya, kalau Malaysian Airline kita terbang ke China sampai Beijing, kita nak bawa Beijing passenger pergi ke Shenzhen ataupun pergi ke Xi'an memang tak boleh. Jadi kita hanya boleh terbang sini ke Beijing, dari Beijing bawa passenger pergi ke Korea, boleh. That is the normal practice. We call it the fifth freedom yang ada sekarang. Same with maritime. Maritime, kita kapal masuk ke negara kita sampai ke sini, dia nak daripada Port Klang nak pergi ke Sepangga, memang dia is cabotage policy lah, tak boleh ke Sabah. Tapi kalau kapal nak pergi terus dari Hong Kong apa ke China, nak pergi terus ke Sepangga, boleh, no problem. There's normally there's a case. Tapi kita lebih liberal bagi kita memaritan. Kapal dari Hong Kong sampai ke Port Klang, kalau tak ada kapal, local kapal nak pergi ke Sepangga, kita biar, kita berluluskan. Dia hanya isi borang saja. Boleh kita luluskan dia sampai ke Sepangga. So our cabotage policy is a liberal policy. Dan saya nak jelaskan di sini, jangan kata kita halang kapal-kapal antarabangsa masuk ke Sepangga, masuk ke Kuching. Tak ada. Semua kapal boleh masuk. Any kapal boleh masuk. Tapi daripada internal, daripada Port Klang nak pergi ke Kuching, nak pergi ke Sepangga, itu dikawal. Kerana kita nak pastikan industri kapal kita ditingkatkan. Dan ini telah pun dapat mantu. Apabila kita introduce cabotage policy in the 1980s, kita nampak industri perkapalan kita naik cukup tinggi. We have helped our vessel and also our local industri perkapalan kita. So, Datuk Menteri, tak apa, saya akan jelaskan lagi. Belum saya habis. Tuan Pengerusi, on cabotage. Saya faham, saya nampak Labuan bangun nama. Cuma saya perhatikan Yang Mahu Menteri sedang menjawab isu ini. Ya. Jadi Yang Mahu Menteri habiskan menjawab, saya akan persilakan. Saya habis, saya Labuan. Bagi you. Saya nak jelaskan ni, akan pastikan semua ahli parlimen jelas bahawa cabotage policy ini adalah untuk keselamatan negara. It's national security as well as economy negara kita. Kita tidak mau menyusahkan rakyat negara kita. Dan di rakyat Sabah lagi kita nak sayang, nak jaga lagi. Kerana kita tahu ada salah faham di sini, katakan rakyat Sabah, kita nak tirikan, kita gunakan cabotage policy, tak biarkan, membenarkan industri di sana membangun. Cost of living is very high in Sabah. Saya nak jelaskan bahawa kita engage World Bank to come and do the survey, and World Bank also found out it's not the cabotage policy yang menyebabkan cost of living tinggi. It is actually the efficiency of the port. The port is only 7 or 8 move per hour, dia punya crane. In Port Klang is 35 move per hour. You can compare the efficiency of the port in Port Klang and also in Sepangga is so much, so big a difference. Kedua, they don't have internal punya cargo. The cargo di dalam Sabah tak cukup untuk kapal yang ada di sana untuk angkut keluar. So that means when a kapal datang, they charge 2 times. The cost itself, dong bawa kargo daripada kawasan lain masuk ke Sabah, then the kosong punya ship keluar. So it caused the cost to go up. So what we are doing now is to increase the efficiency of the port. That's why peruntukan yang tadi sebutkan oleh Sandakan YB tadi, it's not 1.3 billion permohonan, kita lulus 800 juta. To approve dan pastikan kita increase the efficiency of the port.
Dan dengan itu, kita juga minta lebih banyak industri-industri ditingkatkan di Sabah. Dan dengan adanya Pan Borneo Highway nanti, kita akan dapatlah pastikan konektiviti ada dan industri di Sabah akan bangun. Dan we would able to reduce the cost much, much further. Eh? Okay, yeah. Labuan. Labuan. Sila Yang Mak Labuan. Terima kasih, Datuk Seri Pengerusi. Dan terima kasih atas penjelasan mengenai cabotage policy. Saya rasakan penjelasan mengenai cabotage policy ini perlu kita adakan dengan lebih meluas lagi, terutamanya di kawasan Sabah, Sarawak dan Labuan, sebabkan ianya di apa ni, di spin disebabkan oleh salah faham dan ramai rakyat yang merasakan apa yang dikatakan oleh ramai pihak mengenai persoalan tadi itu menjadi kefahaman yang umum. Sebenarnya cabotage policy memang sesuatu yang penting dan diperlukan. Dan sebenarnya ia juga membuatkan kita punya kos bertambah turun sebenarnya. Saya setuju sangat. Tetapi yang berhormat menteri, Apakah pandangan yang berhormat menteri, setelah cabotage policy diadakan pada tahun 80-an dan peningkatan pembangunan industri perkapalan pun sudah berkembang maju dan sudah saya yakin mencapai ke satu tahap yang matang dan viable di Malaysia, kita punya homegrown shipping industry, dan sudah sampai masanya supaya kita adakan satu hub lagi yang mana kita juga gunakan cabotage policy untuk mempertingkatkan lagi kekuatan syarikat-syarikat perkapalan kita. Dengan melihat kepada geografi negara kita, Port Klang itu berada di Selat Melaka. Bukan pula di Kuantan tu. Kalau Kuantan mungkin dekat lagi dengan East Malaysia. Ini di Selat Melaka. Jadi saya rasa 80-an dan sekarang sudah dekat 2020. Saya lihat di sebelah Borneo ni perlukan satu hub pelabuhan supaya kita adakan konsep yang sama juga, cabotage policy juga, yang membolehkan nanti ini port mempunyai economy of scale ataupun volume yang cukup besar supaya kapal yang membawa barang ke Malaysia Timur ini mempunyai volume yang cukup besar untuk dia datang terus ke Sabah, Sarawak dan Labuan. Dan pilihannya tinggal kita kena membuat satu keputusan yang berani. Kerajaan Pengerusi kena membuat satu keputusan yang berani, mana satu yang patut menjadi hub. Kota Kinabalu kah, Kuching kah, Bintulu kah atau Labuan? Sebab kita tidak mempunyai clear policy, inilah membuatkan Kuching pun mau jadi hub, Kota Kinabalu pun mau jadi hub. Lama-lama tidak ada yang jadi hub sebab persaingan dan dia tidak mempunyai size yang cukup besar. Padahal yang paling sesuai adalah Labuan. Labuan berada di tengah-tengah dan Labuan adalah satu kawasan atau pelabuhan yang di bawah persekutuan dan dia natural deep harbour, maintenance-nya sangat rendah. Dari sejak British sampai sekarang tak pernah buat maintenance untuk siltation dan masih dalam. Kalau dibandingkan dengan banyak port-port lain yang terpaksa di dredge every year. Jadi kita perlukan keputusan yang berani, Yang Berhormat Menteri. Adakah Yang Berhormat Menteri bersetuju bahawa kalau kita jadikan Labuan sebagai hub untuk komplement Port Klang di sebelah sini dan kita ada Port Labuan di sebelah sana dan seterusnya kapal-kapal yang local kapal yang daripada port ke port ini tidak jauh. Labuan ke Kota Kinabalu, ke Sendakan tidak jauh, Labuan ke Kuching, Bintulu pun tidak jauh. Terima kasih. Ya, Tatan. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Datuk Menteri, kalau saya tidak berdiri, rakyat Sabah marah.
memang dia dengar dayat kalau saya berdiri. Nanti dia kata saya dimasuk dewan tidur. Ya. Setuju tak? Jadi soal kabotaj seperti memang selalu diviralkan. Jadi isu bukan saja isu yang diapi-apikan oleh pihak di sana, tapi di rakyat akar umbi juga menyentuh pasal dasar kabotaj ini. Terutama sekali pembuat-pembuat, ya, persatuan eksporter dari Sabah. Buatan dari Sabah jadi mahal kerana isu kabotaj. Dan saya tidak bersetuju dengan Menteri. Saya tidak bersetuju dengan Menteri yang menyatakan kabotaj polisi ini tidak tidak membebankan rakyat negeri Sabah. Kita setuju, saya setuju. Port handling charges memang mahal. Dan port handling charges di Sepanggar, Kota Kinabalu, Kuching, mungkin tidak standing dengan apa yang berlaku di Port Klang. Tapi apa yang dilaksanakan oleh kerajaan, agenda kerajaan utama yang Datuk Menteri, yang kita mesti ingat, iaitu satu Malaysia, satu harga barang. Jadi bagaimana Menteri dapat membantu agenda dan rancangan kerajaan persekutuan ini untuk meregamkan harga barang di Malaysia. Kalau bukan kompetensi politik, apa lagi? Kalau dapat Menteri boleh bantu dan saya sokong dengan Labuan. Kerana dari KK ke Port Klang, almost 1,008 nautical miles. Jauh. Negara kita ini separated into three regions. Menteri, kalau agenda satu Malaysia, satu harga itu tidak dapat dilaksanakan, bagus jangan buat. Terima kasih, ya, Datuk Pengerusi. Terima kasih, Menteri. Jadi tadi Menteri bilang kabotaj polisi ini minta kita dengar tapi tidak listen. Saya tidak fahamlah. Tapi saya kasih tahu Datuk Menteri, kita dengar tapi kita belum listen. Kita faham kabotaj polisi ini kepentingan Uni Negara. Kita faham, kita bersetuju juga, tapi ini peringkat yang apa yang kelebihan yang ini charges ini kepalan itu charges semestinya kalau bagi serata. Mengapa yang ini membebankan Sabah saja? Sebab polisi ini mengkehat barang-barang yang sebab garu yang mengikut yang bebas punya itu polisi. Jadi barang-barangan itu yang mau pergi Kuala Lumpur ke tadi atau pergi Wai Wesa lah. Jadi boleh dapat charges yang lebih murah. Tetapi sebab ini satu restriction, kita barangan yang hantar sudah 30% yang lebih. Pak. Ini walaupun kerajaan bilang ini tidak, World Bank sudah selesaikan. Tapi yang pentingnya, the layman, peniaga yang di sana merasa yang itu yang bukti, yang penting. Bukan yang sesa-sesa pakai satu yang data statistik itu. Tapi orang yang berniaga di Sabah sana merasa ini bebangan ini. Ini satu, kita bukan serang yang ini kapopat polisi yang utamakan. Tapi salah satu fakta apa? Kalau yang ini yang mau bangun di Sabah sana, semacamnya ini terlebihan. Charger itu yang puisik lah, ikuti seratus Malaysia. Yang kan Sabah saja. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat Pertatan. Saya setujulah dengan pandangan Yang Berhormat Pertatan. Carbon tax policy, I didn't say didn't contribute to the cause. It is one of the cause, but daripada industri perkapalan, cost pada produk, according to the kajian World Bank, contribute 6-8% of the product cost. So it doesn't say that there's no cost. Definitely semua kos pengangkutan ada dalam kos produk-produk kita. Dan saya setuju juga bahawa kita nak seragamkan, kalau boleh seragam harga, satu harga satu Malaysia. Ini satu cara yang baiklah. Dan KPDN KK melalui program-program mereka, bahawa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri juga akan melaksanakan one pricing for the whole country.
Ini kita akan cuba lihat bagaimana untuk meringankan kos sara hidup penduduk-penduduk di kawasan Sabah. Saya sendiri akan turun ke Sabah. I would like to meet up with all your industry, your manufacturer. Saya nak berbincang dengan mereka. Sila berikan cadangan-cadangan bagaimana nak kurangkan. How to reduce Menteri, the cost. Include me because I'm also always in collaboration with the Manufacturer Association there. Saya akan turun barang bincang dengan mereka. Kalau nak liberalize more of the poverty policy for Sabah, I can support that. Kita boleh terus liberalize kan? Sekarang pun dah liberalize. If those kapal-kapal yang daripada Port Klang nak pergi ke Sabah, tak ada kapal negara kita, kita biar. Kita juga luluskan kapal dari luar negara. Boleh pergi. Tak ada hal. This we will continue to give more liberalizing policy for Sabah and Sarawak. Bagi yang dikatakan Labuan tadi, Bomat Labuan, saya setujulah kalau boleh kita ada satu hub di sebelah timur pula. Tapi kita kena tahu bahawa wujudkan satu hub atau pelabuhan yang baik, dia tak akan menjanjikan bahawa ada ship liner coming ataupun adanya kargo-kargo dalam kawasan itu. Kita yang paling penting bukan saja perlu ada pelabuhan yang baik, tapi industri kita punya kargo within our country ada juga kargo-kargo dalam negara kita. Baru boleh menarik ship liner daripada luar negara datang. Kalau kita nak tunggu saja transshipment ni tak jadi-jadi. Sebab itu saya setuju bahawa pantai di sebelah timur, Labuan, Sepangga atau Kuching, kita akan mempertingkatkan keberkesanan pelabuhan-pelabuhan ni. I like Labuan Port. Actually, Labuan Port is a deep sea port. Dia tak payah dredging banyak sangat. Our Kuching Port and Sepangga Port is actually a river port. Dia ada banyak lagi mendakan. So, walaupun itu kita akan kaji bagaimana untuk membina satu hub yang baik. Tapi yang pentingnya kita perlukan industri kita lah, kargo-kargo yang ada dalam negara kita dapat ditingkatkan. Datuk Musi, saya tak mau panjangkan banyak lagi. Many more issues yang saya kena jawab. Di sini saya nak jawab juga this Sungai Petani berhubung dengan SPAD dengan GBJ ni. Saya nak maklumkan bahawa kita memang akan kaji bagaimana selarikanlah dia punya tindak penguatkuasaan. Memang ada overlapping di sini di antara GPJ dengan SPAD dan juga dari segi compound juga ada perbezaan. GPJ 300, SPAD 1000, 2000 dan juga banyak lagi perbezaan dan kita akan pastikanlah kita kerjasama dengan JKR sekali dari segi signboard dan juga semua berhubung dengan pengangkutan awam yang ada dalam negara kita. Yang berhormat Kuala Selangor. Berhormat Kuala Selangor. Kuala Selangor ada dalam Dewan? Tak ada dalam Dewan. Saya jawab sebagai lisan. Secara bertulis. So that I can speed up a bit. Berhubung dengan yang berhormat Kuala Langat. Kuala Langat bincang berhubung dengan pelaut kita. Pelaut kita, kita memang galakkan lokal pelaut. Tapi kita tahu kita tak ada polisi untuk hadkan kapal-kapal kita tak boleh mengaji pekerja asing. Banyak kapal-kapal dan juga banyak pelaut-pelaut kita, seafarer kita, bekerja di luar negara. Kapal-kapal negara luar kerana mereka beri lebih banyak insentif. Walaupun kerajaan melalui Kementerian Pengangkutan, kita sering mengadakan berbagai usaha untuk meningkatkan kesedaran belia-belia kita untuk menceburi dalam bidang seafarer ini. Oleh itu, kita ada Seafarer Management Center yang memastikan bahawa promotion of the local seafarer ditingkatkan dan juga sijil-sijil kita dapat kita pastikan juga dapat kita uruskan. Kita ada 35 center, 35 training center untuk melatih pelaut-pelaut kita. Saya harap ahli-ahli parlimen boleh galakkan our constituent, kawasan anak-anak muda kita
untuk menyertai bidang seafarer. Dia ada satu bidang yang cukup menarik, very high salary, dan juga kebajikan mereka adalah dijamin di bawah kita punya undang-undang. Kita akan pastikan. Kalau kita akan kontrak ni, saya akan beri Kementerian Kewangan jawab nantilah. Yang berhormat daripada Terbrau. Yang berhormat Terbrau juga bincang berhubung. Terbrau juga tak ada dalam Dewan. Tak ada dalam Dewan. Tapi saya nak beritahu Dewan, tadi dia ada sebut bahawa kita punya online booking tak boleh buat, beli tiket daripada the Terbrau shuttle daripada Johor ke Singapura. Nak maklumkan bahawa it's temporary shutdown for upgrading. Bukan kita tutup terus. Kita sekarang hanya upgrading the website and also the software agar kita boleh memberikan perkhidmatan online yang lebih canggih pada masa-masa akan datang. Banyak persoalan Terbrau akan dijawab secara bertulis. Berhubung dengan Yang Berhormat Rasa, Sungai Siput tadi dah saya dah jawab sikit ni, dan saya hanya nak tegaskan di sini bahawa your points definitely will be taken into consideration lah, bagaimana kita boleh pastikan ECRL ni boleh kita kurangkan kos. Yang Berhormat Johor Bahru, keutamaan dari segi jambatan-jambatan jalan raya ni dapat ditingkatkan apabila kita membina double track daripada Gemas ke Johor Bahru. Ini saya akan arahkanlah konsultan kita untuk dahulukan projek-projek jambatan untuk menafaatkan rakyat di Johor Bahru. Berhubung dengan Rasa yang menyatakan siasatan MH17, saya nak maklumkan kepada semua bahawa penyiasatan kriminal MH17 yang dilakukan oleh Joint Investigation Team JIT, iaitu Netherlands, Australia, Belgium, Ukraine dan Malaysia, masih lagi diteruskan, dan kita anggarkan by next year dia minta lanjutkan sampai end of next year or early 2018 baru selesai the investigation of the criminal investigation into MH17. Yang dilaporkan is 1 Oktober, yang dilaporkan itu hanyalah satu preliminary report yang walaupun dah kenal pasti siapanya, who are those yang menembak MH17, but there are 100 of them. They have to call every one of them to further investigate into the details. Yang Mohon Menteri, jadi agak berapa suspek yang kita dapatkan pasti? So far, JIT telah pun suspect is a separatist group. Then is 100 of them now has been identified, telah pun dikenal pasti, dan kita harap JIT masih teruskan siasatan ini. Apabila kita dah kenal pasti siapa sebenarnya yang menembak, kemudian kita akan gunakan kuasa kita. Kita ada sejoin JIT ini, ada we have using our national court mahkamah di Netherlands untuk prosecute the culprits. Ya, minta penjelasan. Ya. Adakah kita nak kenal pasti perseorangan yang terlibat atau kita boleh tuduh sekumpulan mereka? Silakan. I think we have to go for the, it depend on how far kita boleh follow the routes. Kita kenal pasti dulu siapa dulu, kemudian we will follow from there. Dari sana kita akan ikut berapa besarnya kumpulan yang kita nak kaitkan dalam tuduhan ini. Kita belum ada kepastian kerana siasatan masih diteruskan lagi. Berhubung dengan Rasa juga menyatakan bahawa there's overlapping between KTM and High Speed Rail. Sebenarnya tak ada overlapping. Kerana laluan yang dilalu tu lain. Double track, lalu dia punya pekan-pekan, Segamat, lalu Keluang. High Speed Rail akan lalu Batu Pahat dan juga Iskandar. It's a two different route, dan bandar-bandar di sekitarnya akan menafaat along the way. This is kita harap pembangunan akan bertambah pesat di sekeliling kawasan tersebut. Berhubung dengan Yang Berhormat Limbang,
Saya nak ucap terima kasih Lim Bang bangkitkan isu VEP tu. Saya tahu isu dia besar. Kalau kita introduce VEP, apabila Brunei bertindak balas, introduce the same road charges on us, then penduduk Limbang akan jadi masalah kerana akan menjadi mangsa lah. Oleh itu, saya akan kaji balik dengan Menteri Pengangkutan Brunei what is the best solution. Kita akan kaji balik lah pandangan-pandangan yang berhormat Limbang tadi. Kita tahu maybe at the border, not at the Limbang, but maybe at the Miri border, kita akan tengok balik apa yang boleh kita lakukan yang terbaik untuk penduduk di Limbang. Sorry, I give up your space. Don't mind. Oh, bertabur sini. Yang berhormat Limbang juga, talk about your JBJ. Kita tunggu tanah lah. Kita kenal pasti, kita tahu bahawa bangunan tak sesuai. Tapi kita tunggu. Kalau kita dapat pastikan tapak-tapak yang sesuai, dijadikan pejabat baru di Limbang, kita akan bangunkan pejabat baru dengan secepat mungkin. Kita akan kajilah cadangan-cadangan yang berhormat Limbang untuk bina stesen timbang yang tetap rather than mobile punya stesen timbang. Yang berhormat daripada Kubang Krian. Kubang Krian menyatakan JKJR, saya ucap terima kasihlah keprihatin kepada isu keselamatan jalan raya. Kerana memang satu isu yang besar, kita memang mempunyai banyak iklan. Tetapi budget kita constrained. We have reduced our budget earlier back in 2010 dulu memang adalah 30 million, 20 million. Now we only left 1 million for iklan. Memang peruntukan kita dah kurang. Tapi kita juga dapat sokongan daripada syarikat-syarikat swasta. In fact now banyak NGO dan juga syarikat-syarikat like insurance company, juga syarikat lain, they come forward and sponsor our iklan. So saya rasa iklan-iklan dari segi keselamatan jalan raya, bukan saja kerajaan menggunakan peruntukan kita, kita juga dapat sokongan daripada NGO dan juga swasta untuk membantu kita membuat iklan-iklan tersebut. Oleh itu, berhubung dengan program JKJR Negeri, saya setuju memang kita akan cuba tengok bagaimana tingkatkan peruntukan. Memang peruntukan terhad dan kita ucap terima kasih kepada semua kerajaan negeri kerana memberi kerjasama yang baik untuk bangunkan, tingkatkan kesedaran kempen keselamatan jalan raya di peringkat negeri dan akar umbi. Berhubung dengan peningkatan pengangkutan awam di Kota Baru di bawah NKRA, buat masa ini program-program NKRA hanya di Greater KL, Klang Valley. Belum kita sempat buat di peringkat negeri. Kita akan timbang cadangan yang berhormat Kubang Keren. Pembinaan projek lapangan terbang Kota Baru akan dijadualkan dimulakan pada bulan Julai lah, 2017. Kita dah mulakan. Now dari segi value management dan sebagainya, kita akan laksanakan projek ini. Berhubung dengan Kenewit, komponen subsidi Ruler Air Services, dua komponen Wabi Kenewit, satunya sewaan pajakan pesawat. Kerana Ruler Air Services, the airline, the route semua tidak, orang kata, mendatangkan hasil. Is a very low passengers numbers. Oleh itu, kita beri bantuan subsidi kepada pesawat-pesawat ini, sewaan pajakan pesawat. Yang keduanya, penanggungan dari segi kerugian operasi yang ditanggung Maswing, iaitu dalam keadaan di mana hasil revenue daripada Ruler Air Service adalah kurang daripada cost expenditure untuk mengoperasikannya. Kita ada satu sistem yang telah diwujudkan untuk membantu Maswing ataupun Ruler Air Service program ini. Bagi AirAsia yang gunakan Aerobridge, kita galakkan AirAsia guna Aerobridge, tapi it is a commercial punya decision. Dia boleh untuk nak cepatkan turnaround,
dia nak gunakan tangga, dia tak gunakan aerobridge kerana nak cepatkan dia punya penggunaan pesawat mereka. Menteri, I think I don't agree with that. Kalau gunakan tangga, dia akan mengambil lebih panjang lagi masa. Sebab mereka akan turun naik lagi gunakan tangga kepada apa nama tu tempat boarding. Then secondly, the cost is only 85 ringgit per landing. Kalau dua group of people coming in and going, yang datang yang pergi itu, so kita buat the simple calculation, only about 30 sen ataupun kurang daripada 40 sen per passenger. Now why can't they absorb that? I'm talking about such a small cost that Asia cannot absorb. I think that is not logical to me. Thank you. Datuk Pengerusi. Yeah. Mengenai RES yang bersubsidi, saya dengar ianya adalah untuk Sabah, Sarawak dan Labuan. Dan tambang Labuan KK RM200 adalah terlalu mahal. Jadi apa ni? Adakah betul Labuan itu termasuk dalam RES yang bersubsidi itu atau tidak? Dan juga jadual Maswing, KK dan Labuan, kita ada satu first flight awal pagi. Lepas tu the next flight jam dekat jam 5 dan lepas tu malam. Jadi jadual tu memang agak apa ni membebankan ramai orang yang terpaksa menunggu lama di antara pagi dengan petang. Adakah kementerian boleh mempengaruhi Maswing untuk buat reschedule untuk memastikan ada satu flight di antara dua flight tadi itu? Tuan Pengerusi. Yang berhormat, saya tertarik dengan sistem subsidi yang berhormat mention tadi. Can I have the detail of how the calculation is done? Thanks. Yang berhormat Stampin, kita akan berikanlah lagi segi subsidi-subsidi yang diberi kepada Maswing untuk Tula Air Service. Maklum kepada orang kampung bahawa kerajaan memang prihatin pada pengangkutan luar bandar, kita bagi subsidi untuk you. Mereka. Kepada Kenoid, I'll talk to A, kita bincang dengan Asia. Bagi pandangan Asia, dia guna tangga, dia boleh gunakan dua outlet, dua pintu. Pintu depan, pintu belakang. So the passenger boleh keluar cepat, they can clean up the aircraft cepat, dia boleh terbang cepat. Tapi kalau guna aerobridge, only one door. So everybody got to queue up and the time wastage along the way going out and coming in, itu ambil masa setengah jam. So every hours and every second is important for them. Alright, okay, that's understood. Ini hal subsidi Maswing ini, saya pun tak faham. Sebab tambang Maswing ini, dia masih mahal daripada Asia. Kalau ada subsidi, dia patut lebih murah, bukan? Tapi lebih mahal kalau Sibu Kuching, 200 lebih. Asia kita boleh dapat just about 100. Terima kasih. Saya nak maklumkan kepada semua ahli parlimen, ada banyak wrong perception of the Maswing. Semua, bukan semua route Maswing subsidize. Kita subsidize hanya the routes yang rugi, routes yang tak ada warna, nobody flying. Tapi routes yang biasa, the Sibu, maybe KK, certain profitable routes, dia tak ada subsidi. Dia go as commercial rates, normal rates, dia tak ada subsidi. Kalau dia kita subsidi semua, then kerajaan teruklah, semua routes kena subsidi. Kita oleh itu, only the rural routes yang kita subsidize. Other routes we are not subsidizing. Yang Berhormat, sedikit dah. Tambah dengan apa yang Berhormat cakap tadi, since that we are subsidizing, can we also subsidize the route for Cebu and Miri since it's profitable? No, we are not subsidizing those routes. But then why it is more expensive than Asia, sedangkan kapal terbang, jenis kapal terbang yang Maswing gunakan sepatutnya lebih kurang dari segi penggunaan fuel. Because they are using a turboprop, they're supposed to be less than Asia, but Asia is using a turbofan, supposed to be higher fuel consumption, but then they can get cheaper. That rules just depend on Maswing, is commercial decision. It's nothing to do with Kementerian anymore. You mean commercial consideration? It's a commercial consideration. Maswing. Yeah. You mean Maswing? Maswing. For Maswing. Yes. Can we have the details on all how we do the subsidies? We, memang ada banyak rayuan daripada ahli parlimen untuk kita sekat kenaikan harga Maswing ini. We have been actually talking to them.
bagaimana untuk kurangkan harga. How about can we cut away airport tax for within Sabah flight? Sarawak flight for domestic to reduce the burden of Sarawakian. Possible? One, that is not our policies. I suggest to Perdana Menteri now. Okay. Because the airfare is too expensive. Yes. Thanks. So Labuan, your cadangan dari semasa tu boleh kita, you boleh cadangkan dan kita boleh cadang pada Maswing daripada masa-masa yang lebih lebih baik untuk rakyat di kawasan Labuan. Okay, saya kena cepat ni. Yang Berhormat Subang, you raise a very important question dari segi MH370. Saya nak jelaskan, tadi ada 2-3 ahli parlimen tanya MH370, saya jawab sekali. MH370, kita dah committed untuk meneruskan misi pencarian kita sehingga habisnya 120 km persegi. So there are people ask just now, I think will be bahan baru. They say whether the, if China stop, Australia stop, we will have to continue. All decision regarding MH370 dibuat dalam tripartite decision, iaitu Australia, China and Malaysia. Kita dah mula misi pencarian ini 2.5 tahun yang lalu, yang kita akan complete misi pencarian ini 120,000 square kilometer, hopefully by end of the year or the latest because of weather, it will be January next year. We should be able to complete. And kita harap after completing this, then the report, the technical investigation report will be out. So this report actually related to what YB Subang said. YB Subang is saying that I have been answering in this parliament regarding the U-turn 1:21 AM when there's a U-turn. So what happened then? Kenapa kita tak mengesan pesawat kita buat U-turn? Memang military radar show there's a U-turn. Memang kesan. Tapi tindakan pada masa itu because it's a handover to Vietnam. So we this side is thinking Vietnam is take over. Vietnam is thinking I haven't received the flight, and so there's a lapse of about half an hour. So that is the cause of the whole problem. Investigation is definitely on this one. Why there's a lapse of this? When this side hand over to Vietnam, and Vietnam supposed to receive the flight, supposed to report back on us, and Vietnam also didn't report back on us, and come after that half an hour later say he didn't receive the flight. So that means this is a very serious issue in terms of international connecting the flight from one country to another country daripada dari segi ATCC punya connectivity. Yang so, let me finish the explanation to Subang, okay. I'll come to you. Eh? So what is happening now? Definitely, walaupun the report, the final report will be out soon. I've said because the investigation, technical investigation in the MH370 telah pun kita wujudkan. This is on technical side. On the criminal is different. It's police and also the other people. But the technical one is under Dato' Kong. He's the one who chaired this with seven accredited specialists is sitting in this technical investigation team. And they have gone through all this detail, and including the U-turn, and also who is at fault and what actions should be taken against the officers in charge. Having said that, kita bagi Kementerian Pengangkutan, kita tu dalaman kita pun dah buat orang kata peningkatan dan juga pembaikan yang sepatutnya kita mulakan, kita lakukan. Kita tahu memang ada dari segi military is not talking to civil radar. Civil aviation didn't talk to military. It's not everybody is working on individual platform. Ini tidak boleh diteruskan sebegini. Oleh itu, kita dah pastikan bahawa in future, all these aviation sector, military side and our area, civil aviation side will have actually working hand in hand and improve our radar punya traceability. Kita juga cadangkan kepada ICAO, pastikan bahawa all the flight now to have a signaling system. In the past, is setiap satu jam baru ada dia punya respondent given back to the center. Now it's every 15 minutes. So we call it on time tracking. The tracking system is on now.
ICAO accepted Malaysia punya proposal, and now is ICAO punya standard. It will give directive to all airlines in the world to follow this tracking system. Immediately we'll be able to track the plane. So MS370 is really a turning point for the world aviation sector. Bahawa memang pada masa dulu apabila pilot close the respondent, tutup respondent, langsung kita tak dapat track dia. So now even they close the respondents, every 15 minutes they have to report back to the center. So we hope we're going to improve the situation. But who is going to be at fault, who, what action taken, we wait for the report. Menteri. Okay. Ya, kota tinggi bang. Nak tanya, terima kasih. Boleh saya? Tuan Speaker, pendek je soalan saya kepada Menteri. Ya. Ini dah lebih 6 bulan. Dari Subang ke? Sorry. Dah lebih 6 bulan, pendek je, sekejap Subang. Saya nak tanya sikit je ada kaitan mengenai dah lebih 6 bulan ni. Kejadian helikopter kita yang jatuh di batang di Sungai Lingga Batang Rupa. Jadi ada apa-apa berita tak ataupun kajian begitu? Terima kasih. Itu isu berlainan. Boleh saya sambung dengan ini, Tuan Pengerusi? Ya, sidang. Terima kasih. Terima kasih atas penjelasan Yang Berhormat Menteri. Saya rasa ya, semua kita tahu tentang langkah-langkah yang baru ICAO kan? ICAO. Dan sebagainya. Tapi saya nak tumpu balik pada maksud saya tadi dalam soalan saya ialah apa yang berlaku pada malam itu yang melibatkan agensi-agensi kita. Maksud saya ialah kita tak perlu bergantung kepada pasukan antarabangsa. Yang berlaku di antara kita dengan Vietnam ataupun hal-hal yang berlaku di luar itu mungkin kita serahkan pada sana. Tapi kenapa kita tak boleh siasat dan buat secara telus dan buat satu laporan tentang apa yang berlaku dalam bidang kuasa kita yang melibatkan tiga agensi. Satulah air traffic control kita sendiri. Kenapa kita tak dapat penjelasan daripada setakat sekarang, publik, orang awam kita, dewan ini tidak tahu siapa yang bertanggungjawab untuk, bagi saya ialah kecuaian hari malam itu, kecuaian yang nyata bila tanda pesawat itu terhilang. Dan walaupun Yang Berhormat Menteri kata okey ada 20 minit setengah jam untuk dapat tahu secara pasti lepas Vietnam tak jawab, baik, tapi lepas setengah jam pun apa tindakan? Sebab kita tahu daripada rekod yang sekarang dalam public domain dengan izin, tindakan sebenarnya berlaku 4-5 jam selepas itu. Itu satu. Kenapa tidak tahu tentang hal ini? Dan akhirnya ialah juga dengan tentera udara kita. Kalau kenapa pesawat jet kita tidak diaktifkan untuk intercept pesawat ini? Katakan itu dibuat, katakan. Hari ini kita tak perlu cari di seluruh lautan Indian sekarang. Sebab hari itu yang persoalan yang sangat penting yang sampai sekarang tidak dijawab. Kenapa jet-jet kita tidak dikejarkan untuk tahu siapa pesawat ini yang telah dikenal pasti dan kenapa itu tidak berlaku? Itu tidak, kita tak perlu bergantung kepada pihak antarabangsa ataupun pakar-pakar yang disebut tadi oleh Yang Berhormat Menteri. So, itu yang jawapan yang kita dah tanya dalam dewan ni berkali-kali dan sampai sekarang saya nampak kita belum dapat satu jawapan. So, kenapa kerajaan tidak tubuhkan siasatan itu yang kita boleh buat dengan kapasiti kita dalam negara dan bagi jawapan kepada keluarga-keluarga yang sekarang masih menunggu jawapan itu. Ya. Yeah. Saya ingat Yang Berhormat Menteri boleh habiskan jam 5:30 ya. Okey. Leave 10 minutes. Yeah. Maybe. Yeah. Thank you. Thank you Yang Berhormat. Because it's related. Samping. Still. Saya nak tanya, what is the government appetite as far as keep looking for this, searching for this MH370? We already comb 120,000 kilometers and another 10,000 kilometers left. Saya nak tanya, will this be tanpa ada akhirnya ataupun there will come a time that this is the budget we already allocated for, this is how big we're going to need, then after right after 120,000, the budget habis, we're going to stop. This is what going to tell the bangsa? I jawab dulu yang ini cepat dia. Yang berhubung dengan the search mission ni, after completing 120,000 square kilometer, kalau kita tak jumpa lagi, maka the tripartite decision from three countries say kita stop. We have to suspend the search. We are not totally stop, we suspend the search until further clue. If there is any more credible clue into the site of the plane, maka kita akan teruskan. But for the time being,
Okay, the decision is after completing 120,000, hopefully by January next year, latest, we have to stop the search, suspend the search for the time being. Go back to what YB Subang said. Memang dari segi tindakan atau laporan tu, it's all in the technical report. You can go through the report. It's all the content is there. Then I want to tell you so. Sebab this case is a legal case. Now the mangsa the victims is taking mass and also the government to court. So it is a court case and it will be a very transparent case. And you get all the details from there. Yang Muhammad, thank you. Terima kasih. Yang Muhammad, thank you for the answer that given. But I may want to disagree with the 30 minutes lapse because what you said just now, the 30 minute lapse, when the aircraft make a U-turn, the aircraft after 30 minutes is already coming towards Malaysia airspace. So it's not about ICSO, it's about an unidentified UFO entering into a controlled airspace. And 30 minutes time is already inside Malaysia airspace and would have been detected by our primary radar. So it is a job of ATC and military to actually identify, call for identification. Therefore, this is the reason why we are requesting for laporan lengkap so that we can study the whole technicality of the issue. Thanks. Okay, terima kasih, Stampin. Continue. Tuan Pengerusi, terima kasih. Sebenarnya, pada 8 Mac, 8:30 pagi, saya lihat berita mengenai peristiwa ini. Video di dalam TV3 menunjukkan tanda penerbangan MH370 daripada tanda warna kuning, dia jadi merah kemudian hilang, sama seperti yang berlaku di Indonesia. Rumusan saya, apabila dia hilang, sama ada dia meletup ataupun dia terjun ke dalam laut, ya. Jadi masalah U-turn seperti yang dibangkitkan oleh Subang, sungguh saya menghairankan oleh kerana kenyataan itu dibuat pada 11 hari bulan Mac oleh Panglima Tentera Udara dan juga Panglima Angkatan Tentera. Sebab itu saya menuntut supaya Panglima Tentera Udara membuktikan bahawa ada video, radar video yang menunjukkan kapal terbang pusing. Oleh kerana Tentera Udara tidak minat dengan kapal terbang yang keluar daripada negara Malaysia. Tetapi mereka mengesan semua kapal terbang yang memasuki ruang udara Malaysia. Maka sebab itu, sehingga sekarang kita tertanya mengapa mereka tak scramble aircraft untuk memintas dan menyiasat. Oleh kerana mereka tidak mengesan pada malam itu. Ini rumusan saya, kegagalan Tentera Udara untuk mengesan kapal terbang yang dikatakan U-turn itu. Untuk makluman, terima kasih. Okay, terima kasih Yang Muhammad Lumut. Memang kita adalah dia punya bukti untuk tunjukkan bahawa pesawat itu memang benar buat U-turn. That's why laporan teknikal yang detail akan didapati. You can get a detail report after it's announced. Bila Yang Muhammad Menteri akan diumumkan laporan itu? We hope they can complete. Hopefully. Jangkaan. I don't have the details. But jangkaan, when roughly do you expect dengan isi? End of the year or early next year? Oh, kalau boleh, yeah. Yeah, it should be anytime now. It should be anytime. Yeah. So Yang Berhormat Stampin pun kata bahawa we didn't track the flight coming in. But actually this, the military can track, but not the civil aviation. Kita ATC couldn't track because this, they fly below the radar. So we couldn't track the flight coming in. Yeah, if I can, just a bit. The reason why I need the laporan, because as I know, ATC will have a hybrid radar, means the primary radar and the secondary radar hybrid together. I don't want to go into the technicality, but the fact that ATC having a hybrid radar and an aircraft that don't have transponder, the civil aviation law required the particular aircraft to identify themselves. So if they're failing, it's not about 370. It's not about 370. Even if today, if one UFO were to fly into commercial airspace, that particular aircraft must identify themselves immediately because it's in control airspace. Otherwise, we have hundreds of aircraft flying in control airspace and may risk a collision. But in dengan izin, so in that particular case, nothing was done. That's why we need a comprehensive report on what happened to our military and ATC. Yeah. Thank you. Okay, terima kasih Yang Muhammad Stampin. Yang Muhammad Kota Tinggi, bincang berhubung dengan the helicopter, siasatan helikopter yang di Batang Lupa, yang jatuh terhempas di Batang Lupa. Siasatan masih diteruskan.
terutama sekali kita cuba mendapatkan balik bangkai kapal terbang tersebut yang di dasar sungai. Kita sehingga sekarang belum dapat lagi bangkai helikopter tersebut. So apabila siasatan siap, kita akan umumkan laporan itu. Tampang yang berhormat sandakan, Ampang, Ampang dan Kota Kinabalu. Ampang. Heli pula. Terima kasih, Sri Pengerusi. Saya nak tanya Menteri tentang heli. Apakah prosedur dia, SOP dia untuk private heli untuk terbang? Kerana tengah hari tadi ada satu heli yang dibawa terbang oleh ketua bahagian UMNO Sungai Besar. Dan saya percaya bila kita hendak meminta permohonan, mesti ada tujuan dan purpose of the trip. So in this case, what is the purpose of the trip dengan izin? Yeah? Dan saya sendiri nampak helikopter itu berlegar. Dan saya nak tahu adakah permohonan diminta dan adakah sudah diluluskan dan apakah purpose of that trip that ketua UMNO bahagian Sungai Besar can fly like as though is a very short notice, he got it done. Okay, so I want to know, saya ingin mendapatkan penjelasan apakah prosedurnya dan mungkin berikan saya bukti bahawa ada permohonan yang valid tentang penerbangan itu. Sian, terima kasih Datuk Menteri. Ya, Kota Kinabalu. Terima kasih Tuan Pengerusi. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya nak tanya Menteri. Regarding ini train service dari Beaufort sampai Phnom. Ini selalu rosak. Jadi saya mau tanya apakah Menteri akan tolong ini Beaufort sampai di Phnom? Adakah peruntukan untuk naik taraf ini train service yang akan datang? Sekian, terima kasih. Itu. Yang Berhormat Ampang, yang prosedur memang ada lah. We have to apply to the ATC to get a clearance because they can fly. But it's a commercial aircraft, semua orang boleh terbang. Kita tak tanya tujuan dia. Dan saya yakin bahawa semua penerbangan dari segi kementerian ataupun ATC, DCA, kita akan pastikan dari segi keselamatan dia to ensure that it is following the routes that was applied. Tempoh dia berapa lama, Menteri? Minta maaf. I don't have the details. I can give tempoh you. Tempoh for like, one application yeah. of one heli to go. Yeah. What is the period? 1 week time? I'll give days you the time? Detail later. I 24 hours time? Ya, dan saya juga nak tanya purpose. Ya, I'm sure bila dia apply, mesti ada from point A to point B. Okay. Don't tell me you just simply fly. And that's why you got the accident. Yeah. So I'm sure there is a purpose in the application form to say that I'll be flying from A to B and B to C or come back. There must be such information in that kind of application. Dengan izin, terima kasih. Okay, terima kasih. Muhammad, saya pun tak faham peraturan mana yang Muhammad kalau perkara baru ni boleh di. Ya, yang baru dan spesifik. Ya. Yeah. Yang Muhammad sandakan. Saya dah jelaskan tadi ya sebut cabotage policy yang lain berhubung dengan Pelabuhan Sepangga, kita akan meningkatkan kapasiti pengendalian kontainer dan kargo serta mempertingkatkan mutu perkhidmatan kepada kapal-kapal yang singgah di Pelabuhan Sepangga. Malangkan Pelabuhan Sepangga merupakan entry point bagi perdagangan aktiviti import dan ekspor di Brunei, Indonesia, Malaysia dan Filipina, BIM Niaga. Penambahbaikan dan pembesaran Pelabuhan Sepangga akan meningkatkan aktiviti ekonomi di negeri Sabah. Selain daripada pelabuhan, terdapat faktor-faktor lain yang mempengaruhi perkembangan ekonomi di negeri Sabah. Dalam itu, Kerajaan Negeri Sabah, kita akan kerjasama dengan negeri Sabah untuk meningkatkan kawasan industri dan juga menjana lebih banyak kargo bagi negeri Sabah. Ketersambungan jalan, road connectivity ke pelabuhan juga harus ditambah baik agar bilangan kargo yang bergerak masuk ke dalam dan keluar pelabuhan kawasan pendasaran dapat dipertingkatkan. So saya I hope I explain some of the Sepangga port yang YB tanya tadi. Tuan Datuk Pengerusi, muatan lori itu Datuk Menteri mau
kasih cerah sikit bagaimana mengapa yang kita sudah bangkit berapa kali, mengapa muatan lori di Sabah yang muatan baru 38 tan tapi semenanjung 50 tan, tetapi yang road tax itu yang Sabah yang lebih mahal lagi. Jadi muat barang yang rendah tapi cukai jalan yang lebih mahal. Jadi ini usul satu salah satu fakta mengapa kita punya parangan yang begitu mahal. Ya, guys, dari segi had muatan, memang Kementerian Pengangkutan ingin meningkatkan had muatan bagi setiap eksal. Kita akan bincang dengan JKR. Masalahnya di Sabah bukan saja jalan, dia jambatan dia. Setengah jambatan tidak boleh menanggung berat muatan yang spesifik yang telah ditetapkan. Oleh itu kita terpaksa kurangkan muatan bagi di negeri Sabah. Dan dari segi road tax, memang daripada nota yang saya dapat di sini bahawa road tax di Sabah for prime mover and trailer adalah lebih rendah berbanding dengan di Semenanjung. For berat dalam muatan 44,000 kg, kadar cukai jualan di Semenanjung adalah RM6,443 dan manakala di Sabah adalah RM6,276. So it is not true that the road tax in Sabah is more expensive than the road tax in Semenanjung. Saya harap YB dapat jelaskan apa tu mendapatkan kepastian ini. Ya, Datuk Pengerusi. Tapi tentang yang perak yang boleh diangkat berbeza compare yang road tax yang dibayar, that is kita yang mahal. Sebab garu yang kita yang angkat parang yang lebih rendah, bahawa kita punya road tax mesti mau lebih rendah bah. Tapi macam saya pergi dia punya road tax yang tadi Datuk Menteri yang sebut punya itu yang tidak berbeza banyak. Tapi ada yang dia punya tanet yang ada satu tahap punya itu banyak yang tadi saya sebut. Dia yang di Semenanjung hanya kira dia punya prime mover, dia punya kepala lah. Tapi trailer berapa yang dia diangkat tidak kira. Tapi di Sabah saya diberitahu dia tidak kira dia punya prime mover, dia tidak itu kepala, dia tidak kira. Dia kira yang berapa yang trailer dia yang diangkat. Jadi kalau dia angkat luar cara, bermakna kalau 2008 is 5,006. That is the difference that is told us, I think, in the paper. Dari, I think, they're not long ago, they're having an AGM. They also riot on this problem lah. Okay, yeah. Okay, YB, saya akan ambil tindakan lah. Saya akan ambil semua detail ni. Semua perkara-perkara yang lebih detail, saya akan ambil tindakan seperti yang dikatakan. Ya, YB, kita malu. Ada lagi? Ada lagi. Terima kasih. Berhubung dengan road tax lagi? Ya, ini road tax juga hal. Ini pindah bilik itu motorcycle. Oh, that one saya setuju. Yeah. Saya setuju RM3 dengan RM40 kita akan selaraskan. But saya nak jelaskan, saya memang setuju kita selaraskan. Tapi bukan di bawah Kementerian Pengangkutan, kita dah bawa kepada Kementerian Kewangan untuk menyelaraskan. Saya pun mau tahu juga Menteri, apa sebab Sabah mau bayar RM40? Semenanjung hanya RM3, RM37 lebih mahal lagi Sabah. Ini tidak ada. Ya, Muhammad Menteri dah jawab. Supaya kami pun mau puas hati. Kerana ini isu saya sudah pahas banyak kali, masih belum dapat tindakan. Jadi saya haraplah ini kali yang tak akhir lah, tidak mau pahas lagi lah. Ya. Tapi kalau tiada lagi selesai, mesti pahas lagi. Betulkah? Memang saya ambil tindakan. Ya. Semua isu-isu yang dibangkitkan oleh yang berhormat. Berhubung dengan ahli yang berhormat daripada Mersing menyatakan tentang pengerukan di Kuala Sungai Endau dan juga di Mersing, sukacita saya maklumkan bahawa kerja-kerja pengerukan Kuala Sungai Mersing telah pun di-award kepada syarikat MMDC mulai bulan September 2016 dan dijangka siap pada bulan November 2017 dengan kos RM19 juta. Pada masa sekarang, kerja-kerja berkaitan EIA sedang laksanakan dan aktiviti fizikal pengerukan akan bermula pada bulan Februari 2017.
So YB boleh umumkan kepada orang kampung, maklumkan, kirim salam saya kepada mereka dan kita akan teruskan untuk mendalamkan dan juga memudahkan nelayan-nelayan yang menggunakan kuala tersebut. Untuk jangka masa panjang, pihak Jabatan Laut bercadang untuk membuat kajian feasibility study bagi pembangunan jeti ataupun terminal baru yang tidak tertakluk kepada isu pemendakan. Kita kaji balik kalau Ustaz. Pendek saja boleh? Boleh. Pendek. Saya tadi Mersing. Saya minta kalau boleh campur Selili dan juga Kuala Rumpin. Because ketiga-tiga ni pemendakan ni memang sangat teruk dan nelayan tak boleh masuk. Saya minta tolong kalau boleh menteri tengok ya. Terima kasih. Terima kasih Kota Tinggi, kita masukkan kedua-dua permohonan itu. Yang berhormat Greg tadi saya dah jawab. Ya, dah habis. Tuan Muhammad Greg, hubungan Greg dengan kereta api itu kita akan kaji baliklah. Itu satu cadangan memang baik untuk kita hubungkan ke sebelah semenanjung di the west side. Stampin akhir sekali, Stampin berhubung dengan MH370, kita dah bincang banyak, tapi yang saya nak tegaskan di sini bahawa kita akan sediakan laporan itu untuk semua ahli-ahli yang berhormat. Yang kemudiannya, can I make a request? Sekejap, one minute. Since we don't have a Parliament Select Committee, can we request kita that... Kita ada dua lagi kementerian, Yang Mohamad. Okay, 10 saat. Since we don't have select Parliament Select Committee, can we request to get involved so that we can know what's happening outside the Parliament? Memang kementerian sujulah akan jemput kalau Yang Mohamad, kalau sudi nak dengar laporan lebih lanjut, kita boleh bawa. Thanks. Yang Mohamad untuk mendengar. Dan semua... penambahbaikan tentang CBJ yang dicadangkan oleh Yang Berhormat Stampin tadi, kita akan pastikan bahawa peningkatan keberkesanan jabatan JPJ di kawasan luar bandar dan juga bandar kita akan terus tingkatkan. Itu saja Yang Berhormat. Sikit lagi, belum jawab tadi saya pangkat itu. Cukuplah Yang Berhormat. Trend service dari Pokot tinggi ya. Itu trend service sampai Pokot. Train service tu kita di bawah kerajaan negeri, bukan di bawah kerajaan pusat. Tapi kerajaan negeri memohon peruntukan daripada kerajaan pusat, kita akan berikan peruntukan untuk mereka memperbaiki landasan kereta api termasuk gerabak-gerabak ini sekali. Ya, terima kasih. Masalahnya ialah bahawa wang sejumlah ringgit Malaysia 1,317,956,000 untuk kepala B28 anggaran perbelanjaan mengurus 2017 jadi sebahagian daripada jadual hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju kepada B28 jadi sebahagian daripada jadual. Masalahnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah